Assalamualaikum. Selamat pagi dan salam sejahtera kepada subscriber Pak Tam, followers Pak Tam di YouTube dan followers Pak Tam di Instagram, di Facebook. Terima kasih banyak-banyak yang banyak support Pak Tam. Alhamdulillah, pagi ni Pak Tam tengok dalam 894 kot subscriber, lebih kurang macam tu. Mungkin maybe Pak Tam akan perlukan lagi 106 subscriber. Jadi tolong subscribe channel Pak Tam dan tengok video ni sampai habis, insyaAllah. So, Pak Tam ada terbaca satu komen daripada Abang Fadil Ahmad. Okay, soalan dia macam ni. Apa pendapat Pak Tam tentang segelintir pemandu-pemandu di Malaysia menggunakan lorong kanan di atas jalan raya highway sedangkan lorong kiri kosong dan membawa perlahan lah. Itu contoh lah. Itu soalan yang dia bagi dekat Pak Tam. So Pak Tam akan menjawabkan soalan tu. Soalan daripada Abang Fadil. Owner kepada Honda Civic FK8R. Apa tu? Type R lah. Owner lah. So pendapat Pak Tam, bagi orang yang suka duduk lorong kanan atas highway ni, bawa slow lah. Bagi aku dia pun ni bangang ti. Dah jalan lorong kiri kosong, hang duduk kanan slow. Pak Tam biasa kena sekali dia duduk lorong kanan 80 km sejam sahaja. Dia duduk lorong kanan tau. Sampai kat duduk daripada jauh, kita bagi high beam kat dia sebab kita memang urgent time tu, ada kerja penting. Memang kita nak buat kerja, ada kerja penting nak kena daripada Kulim. Pak Tam dulu kerja di Kulim tau. Daripada Alos tak nak ke Kulim, kena sampai cepat awal sebab Pak Tam ada kerja nak ke Taiping masa tu. Kita dah bagi high beam, dia duduk lorong kanan, dia buat tatau, relax. Macam tak ada masalah apa, dia duduk lorong kanan. Kita bagi high beam, lepas tu main sampai dekat, kita nak pergi kiri, dia masuk kiri balik. Dia masuk kiri, dia macam himpit kita tau. Dia masuk kiri. Bila kita nak pergi ke kanan balik, dia masuk kanan balik. Oh, bahaya macam ni. Aku hampir-hampir insiden sebab manusia mangkuk ayun macam ni tau. Sebab apa yang hang tak bagi potong? Sebab aku naik Nissan Almira lah, kereta Jepun. Hang naik kereta Conti, hang rasa hang bagus sangat atas jalan ni. Haram jadah hati. Jangan kurang ajak atas highway. Lorong kiri, okay, hak laju kat highway 110 km sejam. Ada orang petikan, ikut je lah hak laju. Memanglah. Sebab aku ada kerja penting, so aku tak heran lah dengan speed trap. Sebab aku ada kerja penting nak kena buat, so aku memang nak laju atas highway. Kena sampai ke tempat tu awal. Orang kata awal, tak keluar awal lagi. Dah aku keluar awal dah, tapi aku nak kena cepat juga. Janganlah jadi suka menyoalkan benda yang bangang atas dunia ni. Kan? Jangan buat macam tu dekat orang. Hak laju 110 km sejam, duduk lorong kiri 110. Dia tak ada tulis, okay, lorong kiri 80 km sejam, memotong 110. Tak. Dia tulis atas highway kelahan kelajuan 110 km sejam. So kiri kanan 110. Kiri 110, kanan lorong memotong. Ha, nak potong, nak laju, laju lah. Setengah orang kadang-kadang dia main laju, kita tak tahu apa masalah dia. Mungkin dia ada problem dekat rumah, mungkin dia ada apa, kematian ke, mungkin dia ada kecemasan ke. Kita tak tahu. Kita tak duduk tempat depa. Mungkin dia laju bersebab. Kita jangan marah. Dia nak laju, bagi lah dia laju. Standard lah. Aku pun biasa kena, aku habis laju lah. 17-18 tahwi tengah laju. Mai daripada belakang mahang lampu putih. Bagi high beam, bagi high beam. Aku duk ingat mahang kereta BMW ke, BMW laju kan. Contoh lah, kereta Conti BMW ke, Mercedes ke, ingat kot Ferrari ke, main pada jorok bagi high beam. Klik, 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 ambah, ambah. HID kalau bagi klik macam mana? Dia punya sakit mata tu lain macam tu kalau malam. Bagi high beam lah. Maksud tu aku kena malam lah. Pukul 1 pagi punya, memang kereta tak ada lah. Tu jalan kan. Bagi high beam tu, aku duduk-duduk kiri bang. Sekali potong Myvi lah. Sikit hati tak? Myvi 1.5 Extreme. Dia punya laju mengancam bro. Itulah, laju-laju tahwi betul lah bahaya. Tapi in case kadang-kadang ada kecemasan, kita perlu apa,
kita perlu untuk laju untuk sampai ke destinasi kita. So itu saja pendapat petang hari ni. Video tak panjang lah untuk menjawab soalan. Boleh siapa ada soalan boleh drop komen dekat komen petang. InsyaAllah petang akan jawab jika berkesempatan. Tolong subscribe channel Pak Tam dan tolong subscribe channel kalau hampa nak tengok Honda FKA hampa. Hampa subscribe channel Abang Fadil kita. Sekejap lagi aku akan letak link dekat bawah video, dekat description ataupun dekat komen. Aku akan pin komen ni. Letak link dia punya channel YouTube. Tolong subscribe kami YouTubers Malaysia. Support lah. Benda free saja pun. Tak kena duit apa pun. Subscribe tengok. Kalau tak suka, tak payahlah maki-maki, tak payahlah nak hantar orang. Jangan rasa kita diri kita ni bagus sangat kan. Kalau hang rasa hang bagus buat video, hang buat aje lah channel YouTube. Hang buat pun nak bash orang, hang buat aje channel YouTube. InsyaAllah kami YouTubers Malaysia ni, kami YouTubers si geng-geng Kanok Team ni, jangan risau lah. Mesti support punya geng-geng YouTubers. Kami tengok YouTube orang tak penuh sikit iklan. Sebab apa? Sebab kita tahu dia menjana pendapatan dengan iklan yang ada dalam channel YouTube dia. Itu je. Tak susah pun nak tolong orang Melayu. Kata nak tolong orang Melayu, tapi bila Melayu buat macam ni satu-satu perkara, apa best macam-macam, apa kata macam-macam. Itu je mindset tu. Tolong apa ubah sikit. Satu gi kan, ni satu gi, satu gi, satu gi. Hak dekat traffic light. Tahu dekat traffic light. Bila traffic light hijau, dia duk tunggu galik. Hijau duk galik lagi. Duk pakai maskara ke apa? Duk korek hidung apa? Aku pun tak faham. Okay. InsyaAllah. Itu pendapat aku lah. Pendapat aku tentang soalan Abang Fadil kita. Abang Fadil. Abang Long Fadil. Abang Fadil, nanti Pak Tan dah jawab lah soalan Abang Fadil. Nanti boleh kot apa mai nak bergambar lah dengan FK8 tu. Tak mau naik, tak reti, tak berani. Kereta-kereta mahal ni tak berani bawa. InsyaAllah kita jumpa lagi di video akan datang. Jika berkesempatan, jika ada rezeki, tolong like, tolong subscribe, tolong share video-video Pak Tan di YouTube. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.